ini mau dari polisi. Angkel muka sama itu polisi dari tin lo apa kau dari tin? Ayeng ke? Ini kita Anruddha Bhandara. Anruddha Bhandara? Oh. Ini kalau tu mau dari polisi yang kita sama dia. Apa kau tu mau dari polisi? IP Priyant. IP Priyant. Ayeng ke? IP Priyant. Saya tawat berdari mata benek itu. Oh. Muka kila datarang kuda katte. Facebook ke prasya. Facebook ke dala. Muka sambandin dala kila de. Iru dala sambandin. Me deng modu bro polisi revit ni inne. Muka tu polisi ingkian ni. Utai no. Polisi. Koi kira dala polisi de. Iye kira datarang kuda katte. Utai nama kian na. மேவனி வீடியோ தினபதான் அரம்பான் ககனி யூட்டியுப் சென்னலைக சப்ஸ்க்ரைப் கரான் வீடியுக்காக அப்ப்பலோட் கிரப்பு கமான்ம தனகான் பெல்லாய்கனைக் கலிக்கரான் அமதக்கரான்னைப் பாப்